update on yang kes pelajar metampak. BPM semalam kata nak jumpa. Concern kita sangat besar tentang isu itu. Keutamaan kita adalah keselamatan dan juga kebajikan kanak-kanak tersebut. Kita dah jumpa ibu bapa, kita dah jumpa maknanya dan dapatkan semua feedback. Dan kita tidak kompromi soal keganasan dan juga soal yang terkait rapat dengan yang terpanggil sebagai isu-isu yang melibatkan keganasan terhadap pelajar kita. Ada feedback daripada ibu bapa pelajar? Setakat ini, daripada laporan yang kita terima, kita akan lihat secara keseluruhan. Bukan sahaja feedback ibu bapa, tetapi juga stakeholders yang lain. Banyak pemegang taruh sebenarnya dalam kes itu. Dan termasuk juga KPM memandang serius isu ini. Dan kita akan tetap meneruskan khususnya yang terkait rapat dengan integriti dan juga tanda tetik. Jadi adakah KPM akan menyediakan counseling untuk pelajar yang terdampak? Ya, kita sudah pun. Kita sudah pun melaksanakan tersebut melalui JPN Melaka. Kita sudah laksanakan counseling dan pasukan JPN Melaka telah pun turun dan berjumpa dengan kanak-kanak ini dan keluarga mereka. YB, adakah kementerian akan buat laporan polis terhadap kes tu sebab tak ada laporan polis lagi, tak ada kes? Kita masih lagi menyiasat. Dia tak semestinya kita tunggu laporan polis, kita tak boleh siasat. Kita ada bahagian kita, khususnya integriti dan tata tertib kita boleh buat. Okey. Adakah kementerian sendiri akan buat laporan polis? Macam saya kata tadi, kita akan teruskan dengan melihat kepada laporan integriti dan juga tata tertib. Tak semesti bergantung pada laporan polis. Okey. Kita belum ambil keputusan apa-apa lagi. Sebab tu saya kata integriti dan tata tertib ni kita akan teruskan terlebih dahulu.